بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أَنزِلَ بالله من الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barika ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi وأصحابه أجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. وأنت خير الفاتحين. فسيكفيكهم الله. وهو السميع العليم أما بأ Muslimin dan muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah taala kita memanjatkan kesyukuran kehadra Allah Subhanahu wa taala dengan izin daripadanya kita dapat sama-sama berhimpun sekali lagi pada pagi ini mudah-mudahan pertemuan kita diberkati dan dirahmati Allah subhanahu wa taala insya-Allah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian insya-Allah pada pagi ini seperti biasa kita akan sambung perbahasan dan perbincangan menggunakan kitab Al Azkar dan kita sambung bacaan di dalam kitab lama muka surat 642 masih lagi di bawah tajuk perintah agar berbicara yang baik-baik pada hadis yang di bawah sekali daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Kullu sulama minan nasi alaihi sadaqah Kullu yawmin tatlu'u fihi syams Ta'dilu bainal ithnaini sadaqah وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها او ترفع له عليها متاعه صدقه قال: والكلمه الطيبه صدقه وبكل خطوه tamshiha ila salati sadaqah. Wa tumitul azha anit tariki sadaqah. Hadis sahih Imam Bukhari dan Imam Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata Nabi SAW pernah bersabda. Tiap-tiap persendian Ataupun sendi yang ada dalam tubuh badan manusia, ada kewajipannya untuk bersedekah pada setiap hari selama terbitnya matahari. Maksudnya Nabi nak pesan dan bagi tahu pada kita yang dikatakan setiap sendi itu maksudnya seluruh anggota jasad manusia tangan kaki telinga mulut lidah ataupun keseluruhan anggota jasad yang kebanyakan anggota tubuh kita ini ada sendinya jadi nabi gambarkan setiap persendian maknanya setiap anggota jasad ada hak dan ruangnya untuk dia bersedekah pada tiap-tiap hari selama terbitnya matahari maksudnya nabi nak pesan dan bagi tahu pada kita setiap pagi kita bangkit tidur sampailah tidur semula di malam hari pastikan ada ruang amalan sedekah yang kita lakukan. Dan sebab itu saya pernah sebut sebelum daripada ini. Mungkin kelemahan kami para asatizah, para ustaz, ustazah. Tak tahulah di mana kesilapannya tapi kadang-kadang dalam pemikiran kita umat Islam atau orang Melayu itu sendiri. Perkataan-perkataan ini kadang-kala terjemahannya sangat kecil. Contoh yang pernah saya sebut dulu perkataan sedekah. Bila kita sebut sedekah ni, kita nampak duit saja. Dia punya skop kefahamannya kecil. Sedangkan sedekah ini atau sedekah ini skopnya sangat luas. Yang kita nak jumpa kejap lagi ni macam-macam benda itu semua sedekah. Satu. Perkataan yang kedua ialah jihad. Perkataan jihad ni dalam terjemahan kita nampak berperang saja. Kan? Bila kata jihad, oh ni berperang, berbunuh, berlawan. Sedangkan perkataan jihad itu luas pengertian dia Macam juga sedekah tadi Bila sebut nampak duit saja Kecil sangat skop dia Sedangkan yang kita nak bincang kejap lagi besar Begitulah jihad tadi nampak macam kecil Bila sebut jom berjihad Itu ah, kira nak mati syahid lah Tak pergi perang, bergaduh, berlawan Sedangkan jihad ni kita buat apa juga kerja secara bersungguh-sungguh. Itu dia panggil jihad dalam Islam. Tuan-tuan ibu-ibu mari ke kuliah kita pagi ni ini juga salah satu kerja jihad. Kita ajak masyarakat dengan benda yang baik. Pesan memesan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Itu juga kerja jihad kami bergerak sana kemari menyebarkan ilmu-ilmu Islam. Itu juga kerja jihad. Kawan-kawan kita, sedara mara adik-beradik yang masih di Tanah Suci. Melakukan haji dan umrah. Itu juga jihad yang besar. Dan termasuk jihad ekonomi. kan Kita menaik dan memartabatkan ekonomi umat Islam khususnya dan orang Melayu. Itu juga dipanggil jihad ekonomi. Ha, jadi jihad ni bukan cerita perang mati saja, Tapi skopnya yang luas. Dan satu lagi kalimah yang luas pengertian dia tapi dikecilkan skopnya. Iaitu zikir. Nah, bila sebut berzikir ni mesti nak ada tasbih lah. Ha, atau jari nak bergerak-gerak gitu dah. Baru dia jadi zikir sedangkan zikir atau zikrullah itu luas. Kita duduk mengingat kebesaran Allah itu pun zikrullah. Dalam majlis ilmu ni ingat mengingati pun zikrullah juga. Kita duduk itikaf di dalam masjid pun zikrullah juga. Kita pergi uh, apa melancung ataupun uh, bercuti ke mana-mana destinasi tepi laut, sungai, dalam hutan ke mana, tengok uh, keindahan alam, kita ingat Allah, itu juga zikr pagi tadi ibu-ibu siram bunga tapi tak ayah siram lah pasal hujan lebat no? tu yang saya sangkut lagi ni, pasal hujan lebat pertama, uh, orang naik kereta, tak naik motor lah pasal hujan lebat, jadi atas highway tu kereta banyak dan yang kedua, ada eksiden tadi, jadi sangkut sikit lah. Tuan minta maaf terlewat tadi. Jadi, katalah kita siram bunga. Sambil siram tu, kita nampak eh, bunga ketah, bunga hokit, ke apa benda yang kita siram tu, kita ingat Allah yang mencipta, eh, yang mencantikkan, yang mewarnakan. Itu pun zikrullah. Jadi, jihad, eh, sedekah, zikir. Jangan dikecilkan penafsiran dan pemahamannya. Kerana kalimah-kalimah tadi memberi maksud yang sangat besar. Sangat luas definisinya. Kerana itu balik cerita hadis tadi. Nabi kata, kalau boleh setiap hari pastikan anggota jasad kita ada saham, ada pahalanya untuk mendapat ganjaran pahala sedekah. Antaranya kata Nabi berbuat adil antara dua orang adalah sedekah. Kita buat baik, kita menegakkan keadilan antara dua pihak. Barangkali kita jadi orang tengah dia. Barangkali kita yang jadi penasihatnya. Maka di situ juga kata Nabi kita akan mendapat pahala bersodakoh. Kemudian membantu seseorang pada kenderaannya. Sama ada mengangkatnya naik atas kenderaan atau mengangkatkan bekalannya ke atas kenderaan tersebut. Nabi kata adalah sodakoh. Ha, macam kalau zaman dulu tolong dia naik atas unta dia, atas kuda dia. Kan? Tolong tolak dia, pegang tangan, pegang tali kuda ke. Atau tolong angkat bebanan barang dia, letak atas unta. Contoh. Itu zaman dulu. Tak, kalau zaman hari ini, kita tolong angkat barang ustaz. Ustaz pula dah. Angkat barang, ni lah apa-apa barang lah. Kan? Jiran, kena balik kampung. Kita just tanya macam mana puan kereta dah selenggara baik ke nak balik kampung jauh. Tu pun dapat pahala sedekah. Kan? Kalau besar lagi, bayarkan Roktek kereta ustaz. Baru je mati dua hari lepas. Tapi dah bayar, selamatlah kan. Aa, jadi, kita bak kenderaan ni kita ingatkan saja. Kita tolong angkat ataupun kita bantu bawa bebanan kan barang-barang keperluan ke apa itu juga pahala sedekah kata Nabi yang dalam bentuk melibatkan kenderaan dan tonggangan eh? termasuk kata Nabi dia meneruskan sabdanya ucapan yang baik adalah sedekah cakap-cakap yang baik sebab itulah Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmud Barang siapa yang mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat Siapa yang declare aku beriman dia mengaku dia beriman Maka antara sifat orang beriman kata Nabi Faliakul khairan Tidaklah dia bercakap benda atau barang yang baik-baik saja Benda yang elok-elok saja Dan yang kedua Atau kalau dia tak kerti bercakap baik Nabi kata diam-diam saja jadi bercakap baik itu ada pahala sodakohnya kita bila nak cakap ni itu yang orang Melayu kata telajak perahu boleh diundur telajak kata buruk padahnya sebab perkataan ini dia boleh menyebabkan jadi macam-macam suami isteri nak bergaduh pun mungkin perkataan selain memek muka selain perbuatan nah. tapi perkataan ni kadang-kadang dimakan dalam Ha, dia menangkap ke hati ni ha, tu yang jadi berbalah pula Sehari dua Jadi Cakap ni biarlah kita guna Kalau nak bercakap Biarlah yang baik-baik Sebab dapat pahala Kalau sebaliknya Dia akan jadi satu dosa Wala'iyazubillah Sebab itu Islam ajar Sebelum bercakap tu Kita fikir Dah kalau istilah hari ni sebelum bercakap tu termasuklah sebelum menulis Facebook, Twitter ke apa ke benda ni kan macam-macam ni maka fikir dulu aku nak post menatang ni okey ke tidak <laughs> menatang ni kan aku nak tulis benda ni nak buat satu status nak up satu post okey tak sebab dia orang baca ada yang sakit hati tak ha, kan tapi kita kan kadang, kadang main tembak aja saya pun lebih kurang macam tu juga kadang-kadang geram punya pasal kan hilang sabar ni kita tembak ikut suka saja jadi islam aja tapih dulu sebelum tulis sebelum cakap pastikan ianya baik dan memberi manfaat eh sebab itu apatah lagi lebih selamat dan mesti berhati-hati kalau benda yang kita nak cakap tu kita tidak pasti. Kita tidak tahu. Maka lebih selamat diam-diam saja. Kan? Keluar, katalah keluar satu gambar dalam Facebook. Kita pun tidak tahu kesahihan gambar tu entah ia ke tidak, edit ke apa ke benda kita pun tak tahu. Maka tak payah komen apa-apa, tak payah buat apa-apa, tengok saja jalan tak tak tahu apa cerita lebih selamat diam-diam sebab manusia ni dia penerimaan tu lain-lain pemahaman pun lain-lain tak dia memandang tu tidak sama tak sama dan bercerita menerima pemahaman pun tak sama katalah ada satu accident dekat depan balai polis berang jalan sana Aksiden teruk Tanya orang pertama Dia kata nampak aksiden tadi kat depan no. Lepas tu mari pula Mesimat lagi seorang Orang nombor dua Saksi kedua no. Apa kat depan tu Dia kata aksiden boleh tahan tak Tercabut tayar kereta kawan tu no. ha, Cerita tu dah tambah sikit no. Mari pula saksi ketiga no. Boleh tahan juga Nampak ada orang bawah tayar kereta tadi no. Dah melarat dah lah cerita dia Padahal tak ada apa pun sebenarnya. Tapi tokok tambah tu kadang-kadang sambal tu terlebih sangat kita ni. Tak. Nah, benda tak ada apa pun. Tapi gaya cerita macam 40 orang meninggal dunia kat situ. Ha, cara dia bercerita kan. Jadi sebab itu lebih selamat kita ni diam-diam saja. Ha, lebih selamat diam. Zip mulut lebih selamat. Sebab Nabi sebut dalam hadis lain. Ramai manusia kena humban dalam neraka. Dengan cara diseret oleh malaikat. Dia meniaga. Macam Superman tu meniaga. Lepas tu malaikat seret dia. Campak dalam neraka. Nabi kata akibat apa yang ada antara dua bibir mulutnya iaitu lidah. Kerana lidah kita ni ramai orang masuk api neraka. Na'uzubillah. Sebab tu orang Melayu kata lidah tidak bertulah. Kan? Dia boleh kona. Cakap baik, boleh. Cakap tak elok, boleh. Cakap kotor, boleh. Nak mencarut, boleh. Nak fitnah orang, boleh. Nak berzikir, boleh. Lepas fitnah orang kan, baca Quran dia. No. Hello <laughs> je. No. Boleh belaka tak? Boleh belaka. Fitnah boleh, mengumpat boleh. Zikrullah boleh. Baca Quran boleh. Lepas tu berselawat pula dia. Elok je. Jadi atu yang Islam kata jaga lisan. Sebab ramai orang melingkup jahanam ni sebab mulut. Kan? Cakap main lepas, cakap main ikut sedap mulut, ha, jangan. Islam ajar kita nabi kata tadi ucapan yang baik adalah sodakoh. Kemudian Nabi kata tiap-tiap langkah berjalan untuk melakukan solat adalah sodakoh. Ibu-ibu semayang baik di rumah ke, baik di masjid ke, kita semayang di mana pun cerita dia. Berjalan nak pergi solat ni, pahala dia banyak. Nabi Allah Allah akan kira setiap langkah yang kita jalan. Tak, kalau kita daripada rumah, rumah ke masjid 10 minit. Eh saya naik kereta Ustaz tak berjalan Itu pun kira melangkah lah tu ha, Cuma melangkah cara moden, Pakai kenderaan Dah Itu yang kata mengaji ni Biar kena cerdik Biar kena cerdik Takut besok datang masjid semua jalan kaki hmm. <laughs> Pasal apa tak naik kereta Jauh berpeluh-peluh sampai masjid macam nak pitam dah ni ha, Ni duk baca hadis semalam Ustaz melangkah tu Ha, biar cerdik sikit lah. Mengaji ni biar cerdik kita mengaji ni nak bagi jadi segedik. Biar kita faham sesuatu berdasarkan ilmu. Bukan faham main faham buta begitu tak. Kita mesti faham berlandaskan ilmu. So daripada rumah kita naik kereta sampai masjid. Tak tahulah berapa ratus, berapa ribu langkah kita dah. Pahala dah tu. Lepas tu turun parking jalan kaki masuk masjid melangkah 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 pun setiap langkah tu pahala lagi. Tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, cuba tengok baiknya Allah Ta'ala kepada kita. Benda yang kadang-kadang kita tak terfikir tapi Allah bagi pahala. Macam kita ambil esmayang lah. Kita ambil uduk kan. Eh? Pagi tadi kita solat subuh, kita ambil uduk kita kadang tak teringat dan tak terfikir pun. Ambil masuk bila air tempat wuduk apa semua, kita ambil air semayang. Tak terfikir pun yang Nabi kata, setiap titik air yang jatuh tu. Allah akan hapuskan dosa-dosa kita. Tak nak fikir pun benda tu. Yang kita tahu, ambil janji sempurna, lepas kita solat. Kan? Yang itu macam kita anggap pahala sampingan lah yang kita pun tak nak fikir benda tu tak. Lah melangkah ke masjid, melangkah ke majlis ilmu, kemudian titik air wuduk yang jatuh Allah hapuskan dosa, angkat darjat dan sebagainya. Kita tak nak fikir pun. Tapi sebab Allah ni Tuhan yang sangat baik. Sangat penyayang, sangat sangat pemurah. Kepada seluruh hamba-Nya maka Dia bagi. Sampai Nabi kata setiap kali kita melangkah tu ada pahala. Eh. Terutama nak pergi solat majlis ilmu dan sebagainya. Dan kata Nabi membuang sesuatu yang mengganggu di jalan adalah sodakoh. Macam kita lalu atas jalan raya mana-mana, jalan kecil ke jalan besar, yang kita nampak ada halangan yang mungkin mengganggu uh, pengguna lebuh raya. Dan kalau kita ada kemampuan, kita berhenti kita buang halangan tadi, Dapat pahala sedekah Dan besar pahala Sangat besar pahala Pasal kita buang Katalah ada kayu ranting Jatuh tepi jalan Nampak mengganggu motor apa semua Kita pun berhenti alih buang ya. Apa yang mengganggu Kita alih buang Saya pernah baca hadis ni dulu Saya tak ingat di mana lah, Tapi adalah orang tanya ustaz Kalau kita lalu jalan-jalan kampung Tak lembu ustaz hmm. Tak kena buang ke tak? Tak, kalau rajin, buang lah. <withholding> tak, kalau rasa tak lembu tu mengganggu kan? Kita pula ada buat penyodok belakang bonet tu, ha, buang lah. Pelan-pelan turun dengan jubah kita, buang tak lembu. Kalau dah ia ya, rajin sangat nak ambil pahala sedekah tu, tengok, tengok keadaan. Kalau rasa boleh, kita buang. Bukan wajib kena buang tak? Tak, kalau rasa nak dapat pahala sedekah, bismillah. Maknanya, memudah dan merengankan kerja manusia. Uh, kita mudahkan kerja orang. Itu pahala sedekah. Tuan-tuan, ibu-ibu mari masjid. Alhamdulillah saya tengok selipar susun cantik kat luar. Susun elok. Ada yang dah terbalikkan siap-siap. Senang lagi sarung bismillah jalan terus. Tak ada pandang belakang dah. Kan? Dia kalihkan siap-siap. Jadi kita susun tu sebenarnya kecil aja. Letak je elok Jangan letak pum tendang ke belakang satu lah. Satu utara, satu selatan. Itu akan menyusahkan orang sebenarnya. Jadi bila kita susun naik lo, susun naik lo, susun naik lo, memudahkan kerja orang lain. Senang orang yang lewat sikit datang, dia nak letak di mana. Kan? Dia pun tahu ni sipar ni dah sepasang, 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 senang. Dia nak susun atur, mudahkan kerja, pemandangan pun cantik, orang nampak Islam tu indah. Benda kecil saja. Saya kuliah malam tadi satu surau area Syaklam Memang masa sampai itu ialah kita dah biasa dah susun, letak elok kan? Kita boleh letak elok. Tak tahu kalau keluar dah tak tahu siapa dekat mana. Pasal ada orang susun. Tapi dia susun tu lebih kemas. Dia dah terbalikkan siap-siap. Mana dia susun elok lah. Dia terbalikkan. Tapi kita kena carilah mana kasut kita. Sebab dia dah lari daripada tapak asal. Ha, dia dah susun tu lebih kemas lah. Kalau tidak terabur sikit. Kan? Ya, tapi kena cari balik. Ha, ada dua tiga masjid yang saya kuliah. Habis isyak tu. Seripah dah bersusur rapi. Tak tahu siapa buat. Nah, ini kerja-kerja kebaikan yang kadang-kadang orang tak nampak tapi besar pahala dia kan macam kita punya mungkin kita panggil tuksiap pembantu-pembantu masjid kita tahu keluar masuk tandas saja kita tak tahu siapa yang cuci tandas tu kan besar pahala jadi sebab itu nabi ajar setiap hari semua jasad kita ni gerakkan dia untuk dapat pahala sedekah kaki cara kaki, hak tangan cara tangan, hak mata cara mata. Kan? Itu yang Nabi ajar dalam hadis Imam Bukhari dan Muslim. Baik, kemudian di bawah tu daripada Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu ia berkata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepadaku. Ni Nabi beritahu ke Abu Zar, eh? hadis Imam Muslim la tahkiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin talq Jangan kamu kecilkan atau menganggap remeh sedikit dari kebaikan walaupun hanya bermuka manis atau senyum ketika bertemu saudara kamu ada dua benda. Pertama, Nabi ajar dalam soal baik jangan perlekehkan. Jangan anggap remeh. Benda kecil jangan anggap remeh. Orang kutip sampah satu je kat luar dekat koridor masjid kat luar. Nampak batang es krim kutip buang tu sampah. Nampak remeh tak? Batang aiskrim krim je bukan tak lembu macam tadi pun. Batang aiskrim krim saja. Atau jumpa plastik roti, kita pun ambil buang tuang sampah. Jangan pandang remeh. Kebaikan walaupun kecil. Kita sedekah dalam tabung tadi RM10. Nampak jelen-jelen orang sebelah RM2 saja kita pun ai makji handbag mahal no <laughs> handbag nampak kelas tapi takkan 2 ringgit je kot dalam hati dalam hati kan kita meremehkan 2 ringgit makji itu mana tahu dalam handbag mahal dia memang ada 2 ringgit saja nampak dia bagi semua yang kita handbag biasa-biasa tapi tarik 5 ringgit dalam ada 250 ringgit ha macam mana kita nak kata tak jadi Islam aja Nabi dah pesan tadi jangan meremehkan kebaikan yang manusia buat. Sebab sebabnya kita tak tahu yang mana satu yang Allah ambil. Ibu-ibu dah hidup barangkali lebih lama daripada saya. Itu hakikat yang mesti diterimalah. Ha <laughs> kan? Dah empat puluhan ke atas dah kita ni. Jadi, kita hidup dah empat puluh tahun, lima puluh, enam puluh. Sepanjang kita rasa dah hidup lima, enam puluh tahun ni, saya rasa belum ada seorang pun lagi yang tahu mana semayang dia yang Allah terima. Mana sedekah jariah dia yang Allah ambil. Mana selawat dia yang Allah terima. Mana ibadah dia yang Allah angkat naik. Tak tahulah. Tak tahu tu sebab tak ada siapa yang bagi tahu. Tak ada malaikat yang datang setiap ujung tahun hantar laporan audit tahunan. Tidak ada. Kalau ada laporan audit boleh gagah lah. Kan kita pun semak 31 Januari 2018. Dekat-dekat ha, dekat -dekat 6 pukul 12 tu malaikat pun ketuk pintu. Assalamualaikum Ustaz. Ah, ini laporan audit untuk setahun. Bolehlah semak Tengok Setahun 2018 tu berapa kali ponteng kuliah Haa nampak lah Dia tuliskan dalam tu Berapa kali trainer dalam kuliah Nampak semua catatan Sejuk-sejuk <laughs> ni Kan jadi Berapa dah kita sedekah untuk 2018 Berapa ribu duit kita habis masuk tabung Nampak tu Beza pula dengan 2017 Nampak peningkatan sikit Okey lah boleh audit Tapi audit tu tak ada Kita sendiri saja kena audit Masalah dia tak tahu pula yang mana Allah ambil, yang mana reject nak unzubillah. Tapi kita sangka baik, semua amalan kita Allah subhanahu wa ta'ala terima insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ha. Sebab itu dalam soal melakukan ibadah ini muslimin muslimat sekalian. Kita jangan berkira dengan Allah. Eh? Buat ibadah ni jangan berkira sebab kita baru lepas korban. Dan korban, ibadah korban yang kita masuk satu bahagian seekor kambing dan sebagainya, seekor lembu ke. Dia sebenarnya mengajar kita jangan berkira dengan Allah Ta'ala. Sebab benda tu Rasulullah ajar lama dah. Kan? Masuk je, tak usah kira. Jangan berkira sangat, ui mahal lah, ui mahal lah. Tak usah kira. Sebab setakat ni saya rasa Allah belum lagi berkira dengan kita. Dan jangan sampai Allah buat benda tu. Kan? So jangan berkira. Sebab Allah bagi nyawa kat kita ni dia tak pernah berkira. Kan? Satu hari dia hantar oksigen cukup. Setakat ni lah insyaAllah ada. Tak ada jaga-jaga tidur tiba-tiba tak menyawa pula kita belum masanya lagi lah. Tapi rasanya cukup untuk orang-orang USJ ni cukup oksigen dia. Dah tak ada pula telefon ustaz kat mana Gombak. Cukup tak oksigen sana ustaz? Kami nak pergi tompang sikit. USJ dah tinggal sikit nyawa, nyawa ikan je lagi dah. Tak ada rasanya dah. Semua cukup, tiap-tiap hari bangkit menyawa elok, tengah tidur pun menyawa elok. Jadi jangan berkira dengan Allah Taala. Kan? Itu satu. Yang kedua, start daripada hari ni ataupun Yalah hari ni lah Atau 1 September nanti Minggu depan ni Sekarang ni kena azam Hari ni dah kena azam Ya Allah Aku nak masuk lagi korban tahun depan Azam Eh Pasang niat elok-elok Ya Allah Tahun depan aku nak masuk Mudahkan ya Allah Longgok tabung pula ha, Longgok Sebulan September ni RM50, RM60 sebulan Ke RM100 ke Setahun dapat RM1200 boleh dah seekor kambing tak jadi biar kita merancang dengan baik sebab apa tuntutan korban ni besar dia mengajar kita jangan berkira dengan Allah dan yang kedua saya nak tambah sikit tuan-tuan ibu-ibu sekalian dalam soal bersungguh melakukan ibadah ini memang dia akan ada satu perkara yang menjadi uh ujian dan cabaran dalam setiap ibadah yang kita nak buat iaitu penat letih eh sebab itu tak ada dalam mana-mana ibadah dalam Islam yang kalau tuan-tuan ibu-ibu carilah di mana pun yang ibadah itu kalau kita buat dia jadi tak penat dia jadi tak letih Setakat saya cari, memang tak ada rasanya. Semua ibadah dalam Islam ni penat. Semuanya meletihkan kita. Ibu-ibu nak mari kuliah pagi ni, penat. Tunggu ustaz tak sampai-sampai. <laughs> penat juga dah. Aku datang awal, ustaz datang lambat pula. Dan baru sesekali saya terlewat, saya minta maaf. Kan, saya bukan jenis suka sampai lewat-lewat. Tapi dah terhalang tadi kan. Jadi kita dah duduk pula dalam kuliah ni Dengar ustaz ceramah kuliah Tak faham pula Letih juga hmm. Tunggu bila nak habis pun Letih juga tak. Kami se-ustaz nak mari kuliah Mana-mana pun letih sebenarnya Letih Letih tu banyak sudut Tapi bila kita datang Ada orang sudi dengar Dapat mikrofon Hilang letih Sungguh Kan? Kadang-kadang kita pergi bertembung dengan ustaz lain pula. Salah jadual. Ha, letih uh, juga tu. Ustaz tu pun tak mengalah pula. Dia mengaku jadual dia. Kita pun mengaku jadual kita kan. Ha, susah. Kadang-kadang macam-macam lah. Kalau nak cerita pengalaman 20 tahun kuliah ni kan. Kena halau ada. Kena suruh balik ada. Macam-macam. Tak boleh masuk surau ada. Macam-macam uh, dah -macam yang kita dah tanggung Rasa letih tak? Lah, tapi ingat satu pesanan terbaik yang diungkap oleh Sayyidina Omar saya suka sebut pesanan Sayyidina Omar ni supaya dia jadi satu motivasi kepada kita dalam bersungguhnya kita nak buat ibadah apa kata Sayyidina Omar Sayyidina Omar kata, wahai manusia, setiap ibadah dalam Islam itu meletihkan. Sebab tu saya kata, tak ada ibadah yang tak letih. Kawan, kawan kita yang pergi haji umrah ni, letih lah. Kena ribut lagi tu hari ni. Hari Arafah tu. Kena ribut, lepas tu sampai pula ribut kat kita pula. Dua tiga berapa hari lepas kan, yang tol habis. Tol Bukit Raja habis semua tonggal tonggal langgam. Jadi mereka buat haji umrah ni letih, tawaf letih, sa'i letih, melontar pun letih, wukuf pun letih. Apa saja ibadah, bayar zakat pun letih juga. Kita sedekah dan tabung tadi pun letih juga. Sekejap ustaz pula minta gang lagi letih pula kita. Kan penat aku keluar duit, cari duit, laki aku cari duit, ustaz minta sedap-sedap aja. Letih kita. Puasa Ramadan, letih puasa sunat, letih semua. Mari kuliah, letih menyampaikan kuliah, pun letih. Tetapi ingat kata Saidina Omar, letih itu akan hilang. Tetapi pahalanya kekal di sisi Allah. itu ha, yang penting tu. Tak apalah, letih pun tak apalah tuan-tuan ibu-ibu sekalian nak. Lah. Tapi, letih tu hilang. Katalah letih ni pagi ni kan. Habis kuliah sejak lagi kan, balik-balik rehat, tidur, hilang letih. Ataupun malam orang kita lena balik, hilang. Besok pagi bangkit, hilang. Dah letih tu. Tak ada orang letih dengan kuliah sampai tiga hari, tiga malam, tak ada. <laughs> kan, jumpa dah tiga hari, kenapa Mak Haji muncung je muka? Oh, letih tak kuliah tiga hari lepas. Nampak na, nak menipu makcik tu kan. Tu tanda nak mati lah tu. Jadi kita ni tak adalah letih sampai berhari-hari tak ada. Letih tu sekejap dan saidina Omar kata dia akan hilang. Tapi pahala akan kekal di sisi Allah. Pahala ibadah kita akan kekal di sisi Allah. Ha, tu yang seronok dan sebenarnya letih itulah yang saya pernah sebut dulu yang menjadikan ibadah kita lebih nikmat dek kerana letih itu. Kita puasa tak? Lah. Kalau tak letih, tak ada nikmat buka puasa. Kita puasa Ramadan. Kalau tak letih, tak laku bazar Ramadan tu. Tak guna berniaga kat situ. Dah. Orang pun tak beli air batu, orang duk minum air panas, kena buah kurma tiga biji dah, sepasal tak letih. Macam kami kat Mesir dulu kan, kena bulan puasa ni, mesti sejuk. ke benda nak balun air batu ni, mesti sejuk. Kan, haus pun tidak, dahaga tidak, pun tidak, lapar pun tidak, sikit-sikit je. Jadi bila buka puasa, biasa je, air panas, lepas tu kurma, kuih, selesai. Pergi terawih, balik tidur tak ada beria sangat. Nikmat berbuka tu biasa saja. Pasal letih tu kurang. Cuba bila kita puasa di Malaysia dengan letih, dengan panah, dengan haus. Cuba tengok masa berbuka tu. Kan bawah sikit daripada hantu raya je, kan? <laughs> air, air tembikai sebesin ready siap-siap pegang gitu lah. Tunggu bang je ni. Bang maghrib je siap dah hari ni. Kan? Pasal haus. Letih. Yang buka puasa geluk-geluk Nikmat tu Jadi Allah bagi jadi letih tu Supaya timbul nikmat Beribadah tu Pergi melontar oh, 7 kilometer Pergi balik 14 kilo berjalan Letih bang Tapi balik melontar tu Rasa puas dah Lepas tu makan pula Maggi cup Tu je lah yang ada dekat Mina tu, Indomie tu kan. Itu je lah paling nekmat. Tak usah berangan dan nasi Arab ke apa tak payah. Kan? Indomie tu paling nekmat dekat kemah Mina tu. Jadi, kita balik letih, terasa nekmat melontar. Tawaf kan? Bertolak-tolak, bergasak-gasak. Habis tujuh pusingan tu, ya Allah, nekmat sungguh. Lega rasa hati tak? Jadi ingat, Sayyidina Umar kata, semua ibadah letih. Tapi letih akan hilang. Akan tetapi pahalanya kekal di sisi Allah. Dan begitulah sebaliknya kata Saidina Omar. Buat dosa. Buat maksiat. Buat mungkar itu seronok. Tak semayang. Seronok kan? Eh? Seronok tak semayang. Tak puasa lagi seronok. Buat maksiat. Seronok berzina. Seronok mencuri. Seronok fitnah ulama seronok fitnah agama ni seronok tapi kata Sayyidina umar ingat seronok tu akan hilang dia tak lama seronok rasuah berapa lama sangat tak kena tangkap tak pasal-pasal seronok berzina berapa lama sangat seronok jadi Sayyidina umar kata ingat seronok buat maksiat tu seronoknya akan hilang tak kekal lama tetapi dosanya kekal di sisi Allah. Nauzubillah. Jadi itu yang Islam ajar kita, biarlah kita sentiasa berusaha melakukan kebaikan. Walaupun hanya sekadar melemparkan senyuman, manis muka. Bila jumpa sedara mara kita, jumpa sedara Islam kita, atau jumpa siapa-siapa saja manis muka bukan suruh buat apa pun manis muka saja walaupun dalam ni hati panah menggelegok ke boleh apa bergaduh dengan laki ke apa tak selisih dengan ustaz assalamualaikum ustaz manis mukalah sikit jangan buat muka cencorok tu <laughs> kan muncung aja macam cencorok tu biar manis muka sebab kata nabi buatlah baik jangan perlekehkan walaupun hanya senyum dekat manusia manis muka kadang tak senyum pun nampak juga manis mukanya. Kalau senyum, apatah lagi. Ha, ha, semua belajar-belajarlah senyum. Latih diri, mudah senyum. Jangan, orang kata, bakhil sangat dengan senyuman. Kan? Sebab senyuman ni bukan nak kena bayar ke apa, tak ada lah. Senyum saya, tarik sini sikit, sini sikit, jadi. Kan? Ha, jadilah senyum tu. Jadi sebab itu itu nabi pesan kepada Abu Zar Al Ghifari radhiyallahu an. Baik tajuk kecil yang berikutnya sunat berbicara dengan jelas. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin ia berkata kana kalamu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kalaman fadlan yafhamuhu kullu man yasma'uhu. Hadis Imam Abu Dawud. Kalimat ataupun perkataan yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bicaranya adalah kalimat yang jelas yang dapat dimengerti oleh setiap orang yang mendengarnya. Ini salah satu teknik dia panggil public speaking. Itu satu bak lah, public speaking. Tapi teknik dalam bercakap, setiap butiran perkataan kita mesti jelas. Sebab itu yang Rasulullah buat. Bahasa mudah dia, Nabi ni bila dia bercakap, orang dengar tu jelas. Orang boleh faham senang. Sebab Nabi sebut tu jelas butiran perkataannya. Saya kuliah ni jelas. Hmm. Sangat. Alhamdulillah. Sebab itu yang saya diajari 20 tahun yang lalu. Oleh kedua abang saya Ustaz Saluddin Ustaz Halim ni sebab dua orang yang dulu jadi ustaz daripada saya saya ni meniti di belakang saja Lalu bila saya habis mengaji, saya pernah cerita dulu kan. Balik mengaji Mesir tahun 98. Saya duduk menghadap dua orang ni. Tiga lah kami bertiga. Jadi dia tanya saya, sekarang ni kau dah habis mengaji, apa nak buat? Nombor satu, nak kerja kerajaan ke, pejabat kadi ke, pejabat agama. Nombor dua, penceramah bebas. Macam kami ni, yang ketiga kahwin. Ha, saya kata nombor tiga tu nampak terbaik lah setakat ni. <laughs> Kawin saya kata. Ha, dia kata ada calon. Saya kata calon tak ada. Ha, kau cari duit, abang cari calon kata dia. Ha, itulah cerita dia tu. Dapatlah gadis panggilan pulau tu. <laughs> Langkawi kan. Jadi... Bila saya pilih, saya kata tak apalah bang, saya nak jadi penceramah, saya kata. Okey, Abang berdua share apa yang kau boleh buat sebagai penceramah. Itulah tips yang saya pegang semenjak 20 tahun yang lepas. Dan saya tengok Alhamdulillah tips itu banyak membantu. Sebab kadang saya minta maaf bukan apa. Kita kadang survey juga. Tanya jamaah. Tanya yang kita rapat kan. Okey tak kuliah kita. Bukan kita nak berasa bangga tak ketahuan nak uzbilah tapi kita nak perbaiki. Kita nak baiki tak? Tengok apa kelemahan berkuliah. Sebab ada rungutan kadang-kadang. Bukan di sini lah kot. Mungkin di tempat-tempat lain. Kan? Kadang-kadang saya bukan apa. Saya mengaji suka. Tapi kadang ada sesetengah penceramah ni kadang-kadang kita tahu apa yang dia cakap. Kan? Dia sebut tu melek-leket, tak tahu hujung dia syurga saja. No? Yang depan tak tahu apa ke benda ni. Sebab tidak jelas. Ha tu bahaya tu. Tak, saya ni suka sebut perkataan tu sebuti-sebuti. Orang Kelantan kata sebuti-sebuti. Sute-sute lah. Sebuti-sebuti. Sebiji-sebiji. Biar orang dengar tu puah masuk dalam gegendang telinga dia. <laughs> kan dia dengar tu sedap aku puas dengar ustaz ni cakap sebiji-sebiji ni terang dan jelas ha, dah. jadi orang pun adalah rasa keinginan sikit lah ok lah ustaz ni aku dengar jelas dia cakap ha, okay lah dia pun datang dengar kan okay. sebab saya pernah satu lah Ini ni cerita lama lah cerita 10 15 tahun lepas macam tu saya kuliah satu surau Kan? Masa tu... Uh, kebetulan isteri saya ikut... Kuliah tu... Kuliah maghrib... Jadi surau tu... Uh, surau kecil lah... Adalah jamaahnya... Jadi... Muslimat pula adalah... Sepuluh orang macam tu... Dia tak kenal pun bini saya... Kan... Duk... Baru-baru ikut... Jadi... Ada seorang makcik ni semangat bercerita... Ke isteri saya... Dia kata... Saya suka lah Ustaz Rahim Nasir. no. Kau jangan jaya pasal. no. Know? Bercakap kat bini aku pula tu. kan. Lepas tu Omar saya kata, apa yang makcik suka sangat? Tak, saya dengar dia cakap tu sebiji-sebiji tu kita rasa puas, telan perkataan tu dia kata. Puas, telan. Hmm. Tapi yang best tu, dia tak tahu nama kita, tak ingat. No. Nama ustaz dia tak ingat. Bila sampai tengah masak kat dapur, teringat jadual saya. Dia kata, bang, saya kena cepat masak. Ada apa? Nak pergi surau. Ada kuliah? Ada. Siapa kuliah? Ustaz yang sebutir-sebutir. Agak-agak no. ha, lah sikit. Aku ada nama kan. Jadi, tapi nak sebutnya, kepuasan. Kita survei lah. Kita pun buat survei juga. Tak tanya-tanya. Bukan untuk rasa bangga tak ketahuan. Na'udzubillah. Habis pahala kuliah kita nanti kan. Kita nak Buat penambahbaikan Sebab benda ni Nabi Ajar Sayyidatina Aisyah kata Nabi bila bercakap jelas Atas mimbar pun Nabi Khutbah jelas Dan saya banyak juga tengok Dalam uh, Youtube, dalam Facebook Mana-mana ustaz-ustaz Ustazah yang berceramah Atau menyampaikan kuliah-kuliah mereka Dengan perkataan yang jelas ini Ramai orang suka dengar Ramai orang suka. Maksud dia orang suka hadir, orang suka dengar, orang boleh faham. Dan saya pernah jumpa satu anak murid. Lama dah saya kuliah tempat dia. Dan ada sekali tu saya jumpa. Dia pun macam ustaz sekolah-sekolah agama kafar gitulah. Ada sekali tu jumpa dia kata ustaz. Saya setiap kali israk me'erosh ustaz. Ceramah. Saya mesti ambil yang poin yang Ustaz cerita berapa tahun dulu Dia ingat Kan, saya kata poin apa, dia sebut lah bla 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 Dia sebut poin-poin tu Dia boleh ingat sebab apa Mungkin hasil Yelah dia dengar tu jelas dan sebagainya ha, Jadi sebab itu Ibu-Ibu sekalian Kita bercakap pertama jelas perkataannya Yang kedua jelas Maksudnya Jangan cakap tidak jelas. Nanti salah faham. Contoh. Suami kita bekerja. Isteri duduk rumah. Macam ibu ibu lah. Kebanyakan kan. Suri rumah. Suami bekerja. Petang sikit sekarang. Suami call. Yang. Hari ni abang penat. Suami telefon kat pejabat ni. Hari ni abang letih ayam. Bini banyak tu lah abang. Saya pun kat rumah ni mengemas seharian letih jugalah. Tengok eh. Suami kata letih, isteri pun kata letih. Tapi tidak jelas apa sebenar mesej yang sampai melalui letih tadi tu. Rupa-rupanya suami nak beritahu dia letih sebab dia nak makan nasi kat rumah malam sekejap lagi. Malah nak keluar. Yang isteri pula kata letih, dia malah nak masak no dia nak makan kat luar hmm. ah macam no. <laughs> last kali duduk tak makan bergaduh pula dah kan saya dah kata dah letih jelah awak sebut letih tapi tak sebut apa benda Allah dia. tak jelas maksud pun masalah juga kan suami balik rumah lepas main maghrib bini bang jangan keluar bang kata dia keluar je tak tahu nak pergi mana suami kata tak kita keluarlah yalah nak keluar ke mana tak jelas dah. Sebutlah nak pergi Jaya, nak pergi Tesco, nak pergi mana ke pasar malam ke. Biar jelas supaya benda tu jadi sunnah sebenarnya. Bukan sunnah pergi Tesco tu. Sunnah bercakap jelas tu. Sat <Sdiri> lagi aku kena faham juga Facebook seburah. Kan ustaz dengan kata pergi Tesco sunnah pula. Tak, bukan saya kata tu. Jelas perkataan. Butiran yang kita sebut tu jelas. Itu ah, yang sunnah dia. Tak, jangan cakap melengit. Biar cakap jelas. Yalah, ada perkataan yang kadang-kadang perlu berkias. Itu lain. Kan? Contoh, jumpa saya. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Ustaz sehat. Ha. Ustaz sehat tu tak apa. Itu jelas berkias sikit. Ustaz nampak sehat lah. Ha, itu lain. No? Itu kau nak kata aku gemuk sebenarnya kan. Tapi dia berkias. dia pun kosong-kosong. Ustaz nampak sehat lah kata dia. No? itu berkias tak? Ha, jadi berlapik lah berlapik kan. Jadi perkataan manusia ni ada yang berlapik. Tapi berlapik tu kadang-kadang kita faham. Saya dah telan perkataan sehat tu dah lama dah. No? Kan bila orang jumpa ustaz Sihat nampak gaya ustaz Alhamdulillah Saya Alhamdulillah kan saja nah, Jangan mak mengamuk Sebab itu hakikat dia Jadi sebab itu Perkataan ni jelas satu Yang kedua faham maksud Kalimah tu sendiri jelas Pengeluaran dia kan Yang kedua Kefahaman tu biar jelas Bila kita cakap Maksud tu sampai Ha, ni kadang-kadang cakap berbelit-belit pun orang tak suka juga. Cakap kona-kona lipat banyak sangat kona je lurus dia tak jumpa lagi pun ada juga. Kan? Cakap yang 10 perkataan 9 entah ke mana satu je betul pun ada juga orang macam ni. Jadi sebab itu ambillah sunnah Nabi bagaimana Sayyidatina Aisyah kata perkataan Nabi jelas dan orang senang faham. Orang yang dengar Nabi cakap, dia senang faham. Senang faham. Eh, itu yang kita cuba ambil. Baik, hadis satu lagi di bawah. Boleh sikit lagi noh. Uh, tadi mula lewat kan. Eh. Baik. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innahu kana iza takallama bi kalimatin a'adaha thalasan hatta tufhama anhu wa iza ata ala qaumin fanasal fanas apa tu fasallim fasallama alaihim sallama alaihim salasa bahawasanya kata Anas An bin Malik Anas bin Malik ni dia cerita mesti betul lah pasal dia orang gaji nabi pembantu nabi kan 10 tahun dia khidmat dengan nabi di Madinah Kata Anas An bin Malik bahawasanya Nabi SAW apabila berbicara diulang-ulangnya sampai tiga kali. Sehingga dapat dimengertikan. Dan apabila ia datang menemui satu kaum, ia memberi salam juga pada mereka, diberinya sampai tiga kali. Hadis Imam Bukhari. Baik, dalam teori... Uh, apa kita panggil Dalam uh, sistem komunikasi Mengulang-ulang perkataan itu Akan menyebabkan orang mudah ingat dan faham Baik tu iklan dalam TV tu Dia ulang tiap-tiap hari Tak Sampai kita Tahulah benda tu Dah hafal dah Oh Tengok terpengaruh kan Lama-lama terpengaruh lah Pasal dia mengulang, mengulang, mengulang macam tik, macam ibu bola tengok go shop tu kan. Tengok hari <laughs> go shop tu diulang sejak periuk ni, sekejap mop ni, sekejap benda Allah ni. Lama-lama dan dia macam buka aplikasi <laughs> kan. Order satu satu sampai ke rumah kan. Ha, itu kesan iklan. Macam kita lah hari-hari ulang iklan kuliah, iklan kuliah lama-lama datang kuliah. Tak, nah, lama-lama dia datang dengar kuliah juga Jadi mengulang ni bagus Baik tu kalau ibu-ibu biasa dengar Kalau dulu saya suka dengar Dato' Hasan Ali Kan dia motivator dulu kan Sebelum dia masuk politik sekarang dah masuk tabligh uh, uh, Siapa lagi? Fadlah Kamsa kan Dato' Fadlah Kamsah uh, Apa? Hushim uh, Hushim yang uh, Hushim eh uh. Ramailah motivator yang bila mereka cakap ni dia suka mengulang perkataan Supaya orang senang ingat sebenarnya. Kan? Dan perkataan baik ni dia ulang-ulang tak apa. Supaya benda tu dia melekat. Sebab itu anak-anak kita yang hafal Quran kan dia mesti mengulang. Kita nak hafal satu ayat ni kan kena ulang. Adalah jumlah dia kan berpuluh-puluh kali. Satu ayat ni repeat puluh kali baru masuk ayat kedua ulang balik. Baru masuk ayat ketiga. Lepas tu ulang satu, dua, tiga banyak kali, baru masuk ayat keempat. Itu antara teknik hafazan Quran kan. Jadi, pengulangan atau dipanggil iadah itu sangat penting. Supaya manusia ingat. Sebab itu ibu-ibu datanglah dengan kuliah kami, Ustaz, Ustaz ke Ustazah. Kadang-kadang benda yang kita dengar ni, Ya aku macam pernah dengar Ustaz ni sebut sebelum ni. Dia berulang tak? Pasal apa? Kadang-kadang kita terlupa. Kadang-kadang terlupa. Itu ah, yang ulang balik, ulang balik. Benda yang kita dengar hari-hari dalam surau masjid, kuliah-kuliah ustaz, ustaz ni benda sama saja sebenarnya. Dosa, pahala, syurga, neraka. tu saja. Ha, cuma cara ustaz tu macam ni, cara ustaz B macam ni, ustazah tu macam ni. Masing-masing ada gaya tarikan dia masing-masing. Dan masing-masing ada peminat setianya masing-masing. Saya punya peminat ini je lah yang ada Tak ada sampai main palempah ke bawah pakai kan Ustaz lain kan ada yang sampai main palempah Masing-masing lah Itu tarikan masing-masing Kan jadi sebab itu Apa pun yang kita nak buat dalam hidup ni Pastikan kita buat dengan sandaran yang betul Kita buat dengan ilmu Supaya kita faham Apa kehendak dan tuntutan agama sebab manusia ni sifat dia lalai, sifat dia cuai. La tusammal insan illa binnisyan. Orang Arab sebut dalam ungkapan mereka tidak dinamakan manusia itu dengan insan melainkan ada sifat lupanya, cuainya. Kalau saya tanya apa ustaz semalam mengajar pun haram tak ingat dah kita rasanya, no. Secila nama ustaz pun dah tak ingat siapa ustaz semalam. Tapi ingat kereta dia warna merah tu kata tu. Kereta yang diingatnya. Nama ustaz haram tak ingat kita. Jadi manusia ni dia ada lupa. Dia ada lalai, dia ada cuai. Dia macam tu. Kan? Kita dengan dunia ni memang lah. Tak saya cakap lah. Saya tak terliur dengan dunia ustaz. Tak saya cakap. Temerang je tu. Tak. Tak ada, tak ada siapa pun yang tak terliur dengan dunia, tak ada. Hari Sabtu, hari Sabtu petang. Saya pergi majlis pernikahan anak kakak saya. Anak buah saya lah nikah. Hari Ahad saya pergi kenduri kahwin anak murid. Kita ni bila pergi kenduri kahwin majlis menikah berasa macam nak kahwin. No. Ha itu manusia. No. Belum tengok pengantin sat lagi kan? Dia tengok pelamin naik semangat dia. Wih, uh, rasa macam nak menikah aku ni. Tapi bila tengok orang mati, tak rasa nak mati. Ha, ni yang masalah dia. <tuk tuk tuk> ni masalah kita dah. Itu nak kata dunia itulah benda dia. Tak usah katalah saya Ustaz tengok handphone baru ni tak terliur Ustaz. Kan? Oppo F9 tak terliur Ustaz. Saya biasa-biasa je. Tengok uh, kereta-kereta mewah hak baru Saya tak ada apa saya Biasa saya proton okey lah kan. Tu memang wali Allah yang sebenar no? Tak usah tipu lah kan. Saya yang ustaz ni pun tengok kereta model baru pun meleleh. Helio kita tengok tak? Kan pasal dunia ni dia menarik. Dunia ni dia tarik. Attract. Dunia ni kata Nabi kerja dia tarik kita. Kan? Kita takkan terkejar teknologi dunia ni tak kejar punya. Tak larat nak kejar. Handphone yang kita ada ni. Eh, tak larat kejar dah teknologi. Dah macam-macam teknologi dalam ni. Tadi saya dengar radio tengah-tengah jam tadi. Dapat pula satu app yang baru. No. Tu tak ada kerja tengah boring-boring dalam jam tadi kan. Buka radio. Bagus juga teknologi ni dia memudahkan kita kan. Jadi kita memang dah ada dah apps Touch and go tu Untuk kita check balance berapa itu je lah boleh pun Tengok jalan jam kat mana lah Boleh check lah Hak baru ni Touch and go reload Reload dia panggil ha, Reload reload eh ha, Lebih kurang tu kot dia punya Apps dia tadi yang saya download tu, Tapi bagus Senang kita nak top up duit Maknanya kad kita tu kita nak top up tu senang tak payah nak pergi kiwu dekat uh, pondok dia tu. Dekat tol ataupun berhenti kat tepi pejabat dia kan. Tak payah. Uh, dia tambah nilai tu kita reload dalam app saja uh, Tapi kena ada duit lah. Yalah apa pun kena ada duit lah. Kalau kosong apa nak dia reload kan. kan? Uh, mesti ada duit lah. Jadi maknanya uh, senang kerja. Itu teknologi lah. Uh, dia panggil mana entah tadi hilang lah. Sorry, touch and go e-wallet. E-wallet, e-wallet. Ha. Jadi dalam tu ada macam-macam. Ibu-ibu, tuan-tuan boleh download. Senang kita nak top up. Yang penting senang nak top up. Terutama macam saya yang sebulan 600 duit tol ni. Nak tunggu tol hapus ni macam tak ada harapan. Kan? Ha, walaupun harapan tapi tak ada harapan. Nampak gayanya. Jadi terpaksalah download lah apa-apa yang patut. Teknologi tak. Dia memudahkan. Kalau kita tengok dan kita tak terkejar teknologi. Kan? Sekarang ni TV pun ada 4K kan. Gambar cantik. Bukan HD dah. Full HD dia panggil. Lepas tu plus 4K pula. 4K ni nampak ni. Lubang pipi ni. Kan? Lubang halu pipi ni nampak. Ha, kalau jerawat ke apa memang nampak lah. Kawah-kawah gunung berapi semua tu kan. Ha, itu 4K dia panggil. Tak, teknologi ni sangat laju. Saya tengok kereta-kereta yang uh, me mewah ni Canggih dia punya spek ni Saya dok taram lama dah Volvo ni <laughs> dok berangan meleleh helio tengok kan Dia hari-hari melintah pula depan kita ni Lagi dah sakit hati tengok hmm. Kan Dia punya spek dia memang Security dia memang canggih lah Saya pun tengok Harga pun canggih lah RM300,000 kan Tapi Tengok dia punya spek Dia punya security Memang canggih kan? Dia punya kita memandu, ada hari kita memandu, kita letih. Kan? Terutama jalan jauh. Kadang-kadang, na'udzubillah, terlelap. Kan? Ha, so, kita terlelap, steering corner nak langgar divider, dia akan automatic repair balik sendiri. Volvo tu lah. Kalau kancil, tak seharap lah. No? Dia akan langgar divider dengan sendiri No? Atau kereta-kereta lain yang tak ada sistem tu. Ha, security lah. Dan dia akan break mengejut kalau ada objek jarak yang dekat. Adalah dia punya certain area kan. 5 meter ke berapa. Dia akan sendiri break. Automatic lah. Security. Yang paling saya suka atas highway. Kan. Bila kita set sistem tu. Kita hanya pegang steering saja. Kalau kereta biasa yang ada ni dia ada auto cruise kan. Kita set 120. Jaga break dengan steering. Jaga break lah. Yang ni tak payah. Break tak payah jaga, minyak tak payah jaga. Bersila, makan goci, pegang sering saja. No? Ha, canggih tak? Lah. Pasal apa? Dia sensor kereta depan. Kalau kereta depan laju, dia laju. Kereta depan slow, dia slow. Dia takkan langgar punya. Cuma berani tak berani saja nak bersila atas kereta tu. kan? Ha, itu security. No? Jadi, kita tengok, eh, meleleh-leleh helio ni lah Dunia kan? Tapi tak apa sebab untuk keselamatan. Kan? Tuan so, kita hari-hari memandu. Ha, kalau mampu, bismillah. Doakan sajalah. No? I Amin. Mean. Ha, tapi nak tunggu kereta tu 6 bulan sebenarnya. Aku dah tanya dah kan. 6 bulan, Q. No? Ha, dia kata tak boleh Haji, 6 bulan. Haji bayar cash pun 6 bulan juga dia kata. Ha, berasap pula 6 bulan kan. Jadi tak apalah. Nak cerita dunia, kita kejar memang tak larat. Jadi apa kita kena buat? Ingat, akhir sekali saya nak sebut kita menunggu hari nak mati. Eh, semalam pun ada sahabat baik abang, kami panggil abang, abang Man yang saya masuk Facebook tu kan. Uh, semalam dia meninggal malam kemarin. Uh, jantung dengan kencing manis. Tapi dia baik. Saya masa saya jadi nazir dulu, dia lah jadi toksia pegang kunci segerabak ni kunci masjid lah. Subuh-subuh dia lah buka masjid. Lepas tu dia jadi Tok Bilal. Dialah juga bawa van jenazah. Akhirnya dia meninggal. Nampak? Ini cerita mati. Tapi dia ni... Abang Man ni ya, Haji Abdul Rahman nama dia. Dia memang daripada Bujang lagi dengan masjid. Hebat. Di kampung saya di Gombak tu lah. Di rumah saya di Gombak dulu. Jadi... Saya pun terkejut kat. Kita dah pindah Sungai Buloh kan. Dah tengok dalam grup WhatsApp tu. Dia kata Ustaz Abang Man dah meninggal. Dia kata. Jadi... Dia orang baik. Orang masjid lah. Orang masjid ni insya Allah orang baik-baik lah. Jadi sebab itu, hari-hari kita tengok kawan ni mati, jiran ni mati, geng masjid mati, geng kuliah mati kan. Uh, Ustaz lambat mati, anak murid selalu mati. Ha, dia macam tu ha, dia biasanya macam tu. Ustaz-ustaz <laughs> ni dia lambat sikit pasal nak bagi ilmu tu kan. Uh, jadi tak apalah siapa dulu pun kita tak tahu. Jangan seronok sangat Ustaz-ustaz ni pun kan jadi yang penting akhir sekali persiapan kita masing-masing eh dalam uh, zaman yang masa yang sangat pantas kan ni duduk tak duduk nak merdeka pula lepas tu lah, hujung tahun lepas tu naik 2019 kan kita macam tu je ibadah kita pun macam tu saja so kita baik balik mudah-mudahan ada kebaikan yang Allah beri pada kita semua dan sebagai kesimpulan yang terakhir pada pagi ini Yang pertama sekali musimin musimat Teruskan mengaji, teruskan berkuliah, teruskan cari ilmu Di mana saja kita berada mudah-mudahan Allah beri kebaikan pada kita semua insya Allah. Dan yang kedua, siapkanlah bekalan walau sikit, walau banyak, walau kecil, walau besar. Dan jangan perlekehkan kebaikan yang kita sendiri buat. Atau orang lain yang buat eh, Jangan kita pelekehkan Sebab kita pun tak tahu Yang mana satu yang diterima Allah subhanahu wa ta'ala Jadi mudah-mudahan Pertemuan kita mendapat kebaikan Daripada Allah Dan kita doakan juga Segala ibadah korban Yang telah kita buat Baru-baru uh, ini mudah-mudahan Diterima Allah Sebagai satu ganjaran yang terbaik Dari sisi Allah dan juga kepada tuan-tuan ibu-ibu -tuan, uh, yang ada mengirimkan apa tu uh, korban Mekah yang saya uruskan tu dan juga mungkin uh, badal haji dan sebagainya alhamdulillah uh, kita dah berjaya selesaikannya dengan baik mudah-mudahan uh, diterima Allah Subhanahu Wa Taala dan kita doakan juga uh, para jamaah haji kita supaya Allah terimalah haji-haji mereka dengan haji yang mabruk dan juga diberi ganjaran syurga pada hari akhirat nanti insya-Allah amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan ibu-ibu sekalian ada dua perkongsian ringkas yang pertama uh, saya mohon izin untuk kutipan sikit pada pagi ini untuk uh, kebajikan dan juga kerja-kerja dakwah. Hmm. Itu yang pertama. Dan yang kedua, insya-Allah kita buat sedikit doa untuk eh uh, Nur Hayati binti Razak yang sedang menjalani rawatan eh uh, kemo eh 5 tu apa Kal kali keenam ke kerana mengidap kanser tahap 4 eh jadi ialah kita serah pada Allah Taala apa yang terbaik untuk puan Nur Hayati binti Razak dan kita haraplah kebaikan itu mudah-mudahan Ha, beliau bertahan dan kembali sihatlah seperti mana asalnya insya-Allah. Eh sama-sama kita doakan al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم جعل جمعنا هذا جمع مرحوما wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina shaqiyyan wa la mahruman wa la matruda Allahumma zakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna ya arhamar rahimin Allahumma la tad' lana fi maqamina yawma dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farrajta ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا, إلا شفيته وخصوصا إلى نور حياتي بنت رزق ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh